Pada hari ini kita ada beberapa kes. Kes yang pertama adalah melibatkan puan di sebelah saya ni. Puan kita ni dia mempunyai anak yang berumur 25 tahun. Anak dia telah pergi ke Kemboja dan anak dia menghubungi dia, merayu kepada ibunya untuk minta balik. Dan dia pun ber bercakap dengan Saya rasa tu manager lah Nak kata bos ke manager pun saya tak pasti Yang merupakan orang Malaysia Wan sebelah saya ni berunding Minta supaya dipulangkan balik anak dia Tetapi diminta bayaran sebanyak RM14,000 Saya dapat panggilan pada anak Dia minta dengan saya Dia merayu Minta bawa balik dia Saya panggil anak saya ni Dia, dia nombor tiga Dia cakap mak bawa balik dia mak. Dia nak balik dia kata Dia kata boleh balik mak tapi kena bayar tapi rupanya dia minta RM14,000 Saya bukan dari keluarga yang senang Jadi jumlah tu agak banyak lah Saya ni cuma macam menjanjikan untuk dia bawa balik Padahal je saya tak mampu untuk nak bawa balik dia dengan nilai duit banyak tu Beberapa hari lepas dia ada telefon lagi Dia cuma cakap mak dia kata Dia tahu mak tak boleh cari duit tu Tapi untuk makan untuk hidup kat sana dia perlu kerja dia kata. Tak apa dia kata kalau mak tak boleh cari duit pun tak apa. Tapi dia kena kerjalah. Tu dia bagi tahu saya dia sempat bagi tahu selama 2 3 minggu dia kat sana dia kata dia teruk. Saya saya tanya kenapa tapi dia dia terus tukar, tukar topik lain dia tak boleh nak cerita apa-apa sebab saya dengar suara lain yang dekat belakang dia. Saya cuba tanya dia sihat ke macam mana makan apa dia kata dia okey tapi anak saya tahu daripada suara dia bila dia berkelakuan macam tu dia bercakap macam tu saya rasa macam ada sesuatu yang dia nak sembunyikan. Ada orang sebelah dia lah. Ha, ada orang sebelah dia. Ha. Ketika dia cakap tu ada orang sebelah. Ha. Sampai saya pernah cakap dia, Mak nak tengok dia macam mana. Boleh tak nak wisi sekejap? Lepas tu dia kata tak boleh Mak, kat sini tak boleh. Lepas tu ada suara kat belakang cakap, kat sini tak boleh wisi dia kata. Sebelah kanan saya, Madam ni, adik dia. Yang pada peringkat awalnya pergi ke Cambodia untuk bekerja. Bekerja sebagai graphic design. Kerja sebagai graphic design memang kerja betul lah Memang betul-betul kerja Tiba-tiba dia nak berhenti kerja graphic design di tempat tersebut Dia ditawarkan satu pekerjaan yang lain Dia pun nak pergilah ke tempat kerja yang kedua dia ni Apabila dalam perjalanan ke tempat B Dia dapati dia rasa bahawa dia dibawa ke tempat yang agak pelik Dan dia syak dia mungkin akan dijual Maka dia cuba untuk melarikan diri Kemudian dia dibawa ke sana dan dia dipukul di sana Dipukul dengan teruk lah yang saya dapat maklumat Akhir saya mula-mulanya dia berikan bojak untuk Uh, pergi ke sana kerja sebagai seorang grafik desainer. Selepas tu, dia rasa sangat uh, tekanan kuat. Dia nak tukar kerja lain. Dia sudah mencari satu agensi tempatan untuk pergi sana temu tukar. Semasa dia menaiki kenderaan sana, dia dipertaya oleh pemandu tersebut dan kemudian diculik. Dalam perjalanan pergi ke sana, dia ada cuba melarikan diri. Tapi dia gagal dan dia juga kena pukul. Lepas di sana, mereka jauhkan dia pergi ke tempat lain. Semasa dia pergi ke tempat itu, dia juga ada cuba melarikan diri. Tapi gagal lagi, dipukul lagi. Dan uh, lepas tu dia sudah pergi ke sana kerja. Dia pinjam telefon orang sana, men menghubungi keluarga saya. Uh, semua barang-barang termasuk handphone, iPad dan juga pasport juga di wang oleh agensi sana dan termasuk wang tunai yang sebanyak 700 atau 800 US dollar juga dilampas oleh mereka. Okay, anak buah puan saya di ujung ni yang ah, dia ni lebih menyedihkan kerana mangsa sebenarnya berasal daripada Sabah dan telah menjadi mangsa pemerdagangan manusia selama 3 tahun. Dia dijual daripada scam center 1 ke scam center 2, scam center 2 ke scam center 3 hingga ke hari ini, hidup merana menderita diberi janji demi janji dia kata kerja kontrak dalam tempoh tertentu dah habis kontrak boleh balik, balik tipu aa, anak buah saya first dia pergi thailand untuk jalan-jalan dengan kawan-kawan selepas itu sudah dekat thailand sana 10 hari dia dah hilang and then telefon tak dapat dihubungi aa, dia ada cari kita call dia cakap saya aa, ditipu saya dibawa ke satu tempat yang saya tak tahu. Ah, selepas itu dia cakap keliling dia macam askar. Saya nak keluar dari tempat ni, saya tak tahan. Anak buah saya ni telah dijual kepada tiga tempat. Ah, sekarang yang terbaru inilah dia punya location. Dah tahun, ya. Jadi, dia dah kan, uh, tahun baru sekarang. Kami uh, pernah mencari, ada mencari uh, laporan polis pun ada dibuat tapi tak ada inilah di belah ujung saya pun sama Anak dia 3 tahun 3 tahun dah berada di Scam Center di Myanmar Dan sama juga dipaksa bekerja Nak balik tak boleh situasi yang sama Dan mereka ni dah hampir putus asa dah Anak saya pun dah 3 tahun dah 3 tahun? Hmm Macam mana dia boleh pergi sana? Sama lah Kena tipu dengan kawan lah Kena tipu dengan kawan? Ha. Umur dia berapa? Umur dia 32 32 you ada report Nisma Putra tak? Tu? ada ada hmm. uh, minister foreign ada ada yeah. uh, report sana lagi uh, report polis ada di sebelah kiri saya ni Mr. Lim ni <coughs> cerita dia agak unik sikit saya panggil lah juga anak dia ni berumur 14 tahun telah dibawa oleh seorang lelaki laporan polis dah dibuat jika berlaku apa-apa itu merupakan jenayah dipanggil jenayah colik ada kesalahan dibawa akta kanak-kanak kalau dia sentuh boleh jadi cabul Pulangkan balik anak dia Anak saya berumur 14 tahun Dia keluar dari rumah ikut satu lelaki Sama kawan dia Yang ini Dua perempuan satu lelaki Lepas tu dekat satu minggu lebih Sudah buat report Lepas tu yang ini sudah balik rumah semalam Cuma anak saya belum balik rumah lagi Anak, -anak saya dia ada video ke mak dia uh, Dia kata sekarang dia ada uh, dua perempuan Satu lelaki sekali nak pergi Johor lah Dia kata macam itu Lepas tu mak dia ada ambil screenshot lah Mr. Lim ni takut Anak dia pernah bawa pergi Myanmar ke Cambodia semua ni Itu dia takut Boleh masuk ke jalan tikus Sebab ada kes Ah, uh, ha, Kerana dia uh, ada, ada minta saya dia surat beranak Dia ada minta saya